Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Pagi ni kita pakai bahasa Melayu, logat Melayu lah. Saya nak ucapkan selamat tahun baru Hijriyah 1445 Hijriyah. Selamat berhijrah kepada siapapun, terutamanya kepada umat Islam lah, ya kan, kerana ni tahun baru Islam disebut gitu, ya kan. Jadi hijrah tu arti dia pindah, pindah tempat, pindah tempat daripada kampung ke kampung, daripada negeri ke negeri, boleh dikata secara zahir dan batin. Kalau kita memang nak betul-betul meniru kepada sejarah hijriah tersebut yang diambil daripada hijrahnya Nabi Muhammad tu daripada Mekah ke Madinah. Jadi itu hijriah tu, pindah tempat. Setidaknya kita mengambil hikmah dia atau ruhnya tu, iaitu minal zulumati ila nur. Itulah hijrah tu, daripada kegelapan menuju ke cahaya, ke terang benderang. Maka sebenarnya dalam setiap saat tu kita memang melakukan hijrah lah. Selalu nak lebih baik, gitulah, daripada keadaan yang gelap kepada keadaan yang terang, gitu kan. Sebab tak mungkin pula kita tiap hari nak pindah kampung, pindah rumah kan. Ini bukan nak ceramah, ni cakap-cakap aja, nak mengingat-ingat apa yang pernah kita dengar lah dari ustaz-ustaz, ya kan. Hijrah Nabi itu kan daripada Makkah ke Madinah, itu kan. Tapi memang kalau kita tengok hijrahnya Nabi sendiri kan, memang Nabi sendiri pun hijrah dengan badan sekali, lahir dan batin. Kalau soal kita nak merujuk kepada yang kita kata-kata di ruhnya tu saja, iaitu hikmahnya saja, Nabi Muhammad tu tak perlu dia pindah daripada Makkah ke Madinah, sebab dia tu dah Nabi maksum lagi kan. Tak perlu pindah ke Madinah. Kalau sekadar nak ambil, kita katakan hakikat dia kan, itulah, atau ruhnya tu kan, Nabi di mana pun dia tidak akan dikatakan masuk ke dalam kesesatan, kerana sudah dijamin. Jangankan Nabi lah, Umar bin Khattab aja kan, Umar bin Khattab pun ikut hijrah. Padahal Umar bin Khattab ni kan semua orang takut dengan dia tu di situ. Kalau nak dikatakan mereka ni hijrah tu karena keadaan di situ terancam gitu. Umar hijrah ni dia yang mengancam orang. Dia kata apa? Barang siapa yang nak istrinya jadi janda, anaknya dia yatim, halangi jalan saya, besok saya nak hijrah. Nak lewat sini. Jadi memang itu syariatnya itulah. Memang bawa badan pindah. Saya nak kata memang hijrah tu kalau kekinian itu lebih kurang merantau lah, merantau. Banyak sekarang orang merantau ke Batam. Itu mereka mengamalkan ini hijrah. Saya memang cakap salah-salah je, salah-salah kan. Tapi memang ini ada satu yang mungkin boleh kita berkongsi lah. Bahwasanya memang kalau kita boleh bersamakan hijrah tu dengan pindah tempat tu dengan merantau kan. Banyak orang merantau ke Batam ni, berbilang suku, berbilang bangsa lah, daripada mana-mana tempat seluruh Indonesia dan Nusantara ni, ya kan, merantau. Dan kadang-kadang dikatakan dalam tanda kutip lah, ya, sebenarnya tak masalah juga, dikatakan pendatang. Pendatang dalam satu waktu tertentu mungkin orang tersinggung disebut pendatang. Tapi itulah, itu mereka hijrah dari tempat kampung dia ke kampung yang lain dan bermustautin di situ, bertempat tinggal di situ. Sebagaimana Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah, dan di Madinah itulah Nabi bertempat tinggal akhirnya. Memang pindah tempat tinggal, pindah kampung, atau kita boleh kata merantau. Jadi merantau tu memang ajaran Islam. Ajaran merantau ni ajaran hijrah. Saya nak kata ada satu keutamaan orang merantau, kerana itu hijrah. Jangan dengan senang-senang aja nak mengumbar-ngumbar kata pendatang tu, tak boleh. Ni pendatang, kami ni kampung kami. Apalagi yang beragama Islam, ya kan. Karena kalau kita tengok dalam Quran tu kan, selalu disebut muhajirin dulu, baru ansar. Apa ayat dia tu, ya? Salah satunya tu wasabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar. Selalu al muhajirin dulu, baru ansar. Muhajirin orang yang hijrah, baru ansar. Ansar ni orang tempatan, itu pun yang ansar dia, yang
membantu, menolong orang yang hijrah tadi ni. Baru dia dimasukkan di Quran. Begitu. Jadi itulah keutamaan hijrah tu ada. Kerana selalu disebut lebih dulu. Boleh dikata nanti ada mungkin saya katakan tipologi masyarakat Islam, atau juga ini sudah menjadi sunatullah, iaitu ada dua. Ada muhajir, ada ansor, ada orang yang perantau, ada orang tempatan. Itulah tipologi masyarakat. Kalau kita merujuk kepada ini sejarah itu ajalah, sejarah Islam, ada muhajirin dan ansor di Madinah tu. Maka di situ nanti ada terbentuk lagi kemudian masyarakat Madani. Batam ni itulah. Kerana kita Batam selalu kita katakan bandar dunia Madani, ya kan? Kerana di sini berpadu dia muhajirin wal ansor tadi. Selalu muhajirin dulu. Selalu perantau dulu. Baru orang tempatan. Kenapa? Memang kerana dia ada keutamaan merantau ni. Kerana berat ni. Sesuatu yang berat sebenarnya. Memulai dia tu memang berat. Merantau ke tempat yang kita ni tak faham, belum faham. Banyak yang harus diapakan. Jadi memang saya memang salut kepada para kawan-kawan, saudara-saudara kita yang merantau, termasuk yang merantau ke Batam ni. Selama dia memang perantau. Ini hanya perantau. Jadi dia perantau. Sebenarnya asal kata dia kan rantau. Rantau itu adalah kawasan di luar daripada kampung kita. Itulah rantau. Tapi ini sekedar cocok logi lah. Perantau. Dia tahu peran dia. Dia tahu berperan. Begitulah kalau kita merantau. Tahu berperan. Tahu adat istiadat tempat itu macam mana. Kita pelajari, kita hormati, kita junjung tinggi. Kita pun berperan di situ. Itulah perantau. Walaupun kita katakan atau saya katakanlah perantau tu memang ada keutamaan dia, keutamaan merantau tu. Tetapi memang tetap saja dua kaum ni atau dua pihak ni harus sama-sama bekerjasama lah bagaimana menciptakan masyarakat yang madani. Itu ringkasnya masyarakat yang madani yang heterogen dan damai, berkeadilan, saling bahu-membahu, saling menghormati dan seterusnya lah, berperadaban yang maju gitu kan. Jadi saya memang orang Batam lah kan. Saya pun karena memang pentingnya tu hijrah tu, saya hijrah lah dari kampung saya di sana, di Batu Besar sana, di Kecamatan Nongsa, saya hijrah ke Kecamatan Sekupang. Jadilah ya kan. Pindah juga dengan badan-badan sekali ya kan. Kita ni di dunia ni pun sebenarnya berhijrah saja, merantau. Karena kita kampung kita, asal kampung kita di mana Adam dan Hawa dulu pertama diletakkan. Itu kampung kita sebenarnya. Lalu kita merantau ke ke dunia ni, ke bumi ni kan. Ada kawan saya kemarin tu, kami sama-sama kuliah lah di Jogja dulu kan. Kemudian dia balik kampung, singgah kat Batam ni. Dia merasa sedih. Dia kata aku telah gagal, tidak sukses. Sebab apa? Sebab kuliah dia tak selesai. Kuliah dia kena DO Padahal kuliah dia di tempat yang bagus, universitas ternama itulah di Yogyakarta, tak perlu saya sebutkan. Karena itu dia merasa tak sukses. Tapi saya jawab, awak sekarang balik kampung. Orang yang sukses tu adalah orang yang merantau dan dia mampu balik kampung. Lebih banyak dia bisa balik kampung, lebih bagus lagi, lebih sukses lagi. Selain dia balik kampung kan, dia memikirkan kampung dia juga, bagaimana dapat berkontribusi kepada kampung dia. Itulah orang sukses tu. Kalau kita nak kepada kampung kita yang asal tadi tu, iaitu surga tu, maka nanti kan akan kita katakan orang yang sukses tu adalah orang yang hijrah ke dunia ni dan dapat balik ke kampung dia, iaitu surga. Itulah nanti kita ni, dari segala macam sukses-sukses yang kita katakan selama kita hidup ni, itulah kesuksesan yang puncaknya tu, balik kampung ke surga itulah. Itulah kampung kita. Ternyata sukses itu ending dia adalah orang yang merantau atau hijrah, kemudian
dia bisa balik kampung. Kalau untuk ukuran dunia ni, dia bisa balik kampung bila-bila masa dia nak. Itu orang di antara orang yang sangat sukses lah secara dunia. Kita boleh balik bila-bila masa, balik kampung, tengok kampung. Itu sukses. Kenapa? Banyak duit lah ya kan. Hijrah kita daripada surga tadi ke dunia ni, dan kesuksesan kita nanti apabila kita boleh balik ke kampung kita tu. Surga tu lah. Karena tu dikatakan apa ya? Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Itu dia. Barang siapa yang terselamatkan daripada siksa neraka dan udkhilal jannah, dimasukkan ke dalam surga, maka faqad faz, maka dialah orang yang sukses, berjaya. Itulah apa dia? Ayat dia ya kan, ada dalil dia lah. Jadi sekurang-kurangnya setiap Lebaran, Idul Fitri bisa balik kampung, mudik. Jadi mudik itu pun ajaran yang bagus. Mudik itu tradisi yang bagus. Tradisi hijriah juga itu. Tradisi hijrah. Kenapa? Nabi kan setelah hijrah ke Madinah kan nanti dia balik ke Mekah, tengok Mekah lagi kan. Disitulah Fathu Makkah. Dia bangun Mekah itu. Itulah Nabi bangun Mekah. Setelah dia hijrah ke Madinah, udah jadi masyarakat Madani. Madinah tu munawwarah gitu kan. Kan minazulumati ila nur. Munawwarah jadinya Madinah itu kan. Kemudian Nabi Fathu Makkah, dibangun lagi Makkah itu. Sehingga terjadi keseimbangan lah. Jadi macam kita ni yang berada di Batam misalnya kan, baik itu yang sudah lama, semua kita ni merantau juga sebenarnya di Batam ni. Tak ada kalau nak dikaji-kaji ke belakang-belakang tu, semua juga merantau. Bagaimana kampung kita, kampung nenek moyang kita pun kita fikirkan lah apa yang dapat kita kontribusikan gitu. Mungkin ada yang dari Jawa, ada yang dari Bugis asal dia kan. Bagaimana kampung tu tetap menjadi fikiran kita lah untuk berkontribusi. Itu aja lah. Jadi karena ada hujan ni, ini pun mungkin hikmah daripada hijriah juga. Semoga hujan ini membawa berkah kepada alam semesta. Semoga dengan tahun baru hijriah ni, umat Islam khususnya dapat mengambil hikmahnya menjadi rahmatan lil alamin gitu kan. Umum maupun secara individu kita masing-masing dapatlah mengambil semangat hijrah itu dengan niat lillahi ta'ala. Karena disitulah di pengalaman hijrah itulah keluarnya hadis Nabi yang mengatakan innamal amalu binniyat. Sesungguhnya amal itu dilihat daripada niatnya. Maka itulah mungkin 2024 ni banyak sekali kawan-kawan kita, saudara mara kita yang nak hijrah daripada menjadi kuli, menjadi pedagang, menjadi nah mereka nak hijrah menjadi YB atau anggota dewan. Hijrah dari tempat yang lain ke tempat yang lain pun boleh dikata hijrah juga kan. Tempat kerja ini ke tempat kerja yang lain hijrah juga. Berubah hijrah juga. Jadi ya kita bersemangat lah yang nak berhijrah tu semua. Berhijrah dari yang tadinya ada wali kota nak hijrah ke menjadi gubernur. Yang gubernur nak hijrah menjadi presiden. Silakan dengan semangat hijrah tu, iaitu dengan innamal a'malu binniyat, dengan lillahi ta'ala. Jadi kita hijrah tu dengan niat karena Allah Ta'ala semata, maka dia akan menjadi ibadah. Begitulah semangatnya kan. Atau mungkin kita dapat mengatakan falsafahnya daripada semangat hijrah itu.
sempurnanya itu dah pindah secara zahir dari kampung ke kampung, atau kita kata merantau gitu kan, daripada tempat lahir ke tempat yang baru. Nanti siapa yang akan tinggal di tempat kita lahir tu kalau kita merantau semua? Ada saja orang yang akan datang pula merantau ke tempat kita. Begitulah dunia ini. Alam takun apa tu? Abdullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Begitulah lebih kurangnya. Apakah kau tidak melihat bahawa bumi ini luas untuk kalian berhijrah di dalam dia? Maka dengan hijrah itulah terjadi kolaborasi, asimilasi dan seterusnya, sehingga peradaban manusia ini menjadi dinamis dan berkembang semakin majulah, dan semakin beranak pinaklah manusia di muka bumi ini. Dan setidaknya boleh dikatakan tidak punah. Hijrah tu menyebabkan juga manusia ini tidak punah. Kita arafu, sehingga manusia kita ni saling kenal mengenal, dan terjadilah yang namanya tu masyarakat yang madani tadi. Itu je lah. Dan semoga kawan-kawan yang nak hijrah tu, terutama dari 23 ke 24 nanti, semuanya lah mendapatkan kesuksesan. Walaupun yang akan jadi itu hanya sedikit orang saja, tetapi kalau niat semuanya tu lillahi ta'ala, maka semua dikira berjaya belaka. Dan kita sokong, dan kita akan turut membantu semampu kita lah. Mereka ni, terutama kawan-kawan kita yang nak hijrah tadi tu, daripada menjadi kuli kepada menjadi YB, anggota dewan, itu ada satu motivasi di mana mereka pun akan belajar menjadi orang baik. Jadi itu ada positif dia dengan adanya pemilu tu kan. Caleg-caleg tu akan menjadi orang baik semua. Mereka akan belajar menjadi orang baik. Jumpa orang sana sini, senyum, bagi sedekah sikit sebanyak gitu kan, bagi-bagi janji. Janji manis pun tak apa, bagus saja. Mana tahu nanti jadi janji pun boleh ditepati. Kalau tak jadi, macam mana pula kan. Kita doakan semuanya kesuksesan kepada semua orang saja di tahun baru Hijrah ini, dan kepada kawan-kawan kita, saudara mereka yang telah mendahului kita, semoga ditempatkan di tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, diampunkan segala dosanya dan dijauhkan daripada siksa kubur, siksa mahsyar, siksa neraka, dan masuk ke dalam surga, sehingga berjayalah kembali kepada kampung dia. Sok paten. Assalamualaikum.